Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Amir Yusuf bin Asari. Nombor matrik saya adalah 06DKA24F1063. Video kali ini saya ingin memberi penerangan dan membuat perbincangan mengenai topik 6 yang telah saya pelajari dalam subjek Fluid Mechanic kod DC30352 iaitu berkaitan fundamental principle and application of momentum yang diajari oleh Dr Ruslawati binti Abdul Wahab. Pertama-tama, kita harus mengetahui dan mengenali apa itu momentum in fluid mekanik. Momentum is the product of a fluid mass and velocity showing how much motion it has. Yang bermaksud, momentum ialah hasil daripada jisim dan halaju bendali menunjukkan beberapa banyak gerakan yang dimilikinya. And in fluid mekanik, dalam mekanik bendalir ia menerangkan cara daya bertindak ke atas bendalir mengenakan daya ke atas objek Based on Newton's second law berdasarkan hukum Newton kedua prinsip momentum dapat atau membantu menganalisis aliran dalam paip jet dan sekitar jasad pepejal Okey seterusnya mengenai fundamental of momentum in fluid mekanik atau asas momentum dalam mekanik bendalir. Asas momentum. Prinsip asas momentum dalam mekanik bendalir adalah berdasarkan Newton's second law. Which state uh, kadar perubahan momentum bendalir adalah sama dengan daya luaran yang bersih bertindak ke atasnya. Ini bermakna sebarang variasi dalam Halaju laju atau arah aliran bendali disebabkan oleh daya luar. Uh, seperti tekanan, graviti dan geseran. Prinsip momentum meramalkan bagaimana bendali melakukan berkelakuan untuk berkelakuan apabila berinteraksi dengan sempadan pemejat atau cecair lain seperti menentukan daya uh, dalam pipe bend atau bengkokan paip, uh, tujahan enjin jet dan daya angkat serta seretan pada objek bergerak dalam benda ini. Ini merupakan dua contoh hukum Newton yang digunakan dalam asas momentum dalam mekanik benda ini. Yang pertama ada Newton second law of motion hukum kedua Newton dalam pergerakan dan hukum Newton gerakan ketiga hukum Newton gerakan ketiga untuk Newton second law of motion prinsip momentum dalam mekanik bendalir ini berdasarkan hukum Newton kedua di mana menyatakan bahawa ada perubahan momentum, bendala adalah sama dengan daya luar yang bersih, yang bertindak ke atas bendala tersebut. Ini adalah um, formula bagi Newton's Second Law yang digunakan untuk mengira momentum yang bergerak pada sesuatu perkara di mana F adalah net external force acting on the fluid yang daya luaran yang bertindak ke atas benda tersebut unitnya adalah N Newton. Manakala M uh, adalah mass of the fluid. G sim bagi uh, benda unit uh, kilogram. V uh, velocity of the fluid. Hal laju bagi benda in meter per second, meter per second, ms, m per s dan t time in second dan untuk keseluruhan ni di darab mv per detik adalah rate of change of momentum with respect to time kadar perubahan momentum berkenaan dengan masa manakala bagi Newton's third law of motion uh, hukum ketiga Newton menyatakan setiap tindakan terdapat tindak balas yang sama dan berlawanan yang bermaksud apabila benda lain mengenakan daya pada permukaan surface of object let's say and equal permukaan atau objek itu mengenakan daya yang sama dan opposite force back on the fluid berlawanan ke atas benda itu ini adalah gambar raja bagi ringkasan Newton's third law of motion di mana force always come in pair you push or you push on a wall the wall push back yang bermaksud Apabila kita menolak daya tersebut ke atas satu permukaan seperti dinding, maka daya yang dikenakan pada kita adalah sama dengan daya yang kita tolakkan pada dinding tersebut. Yang seterusnya, mengenai force exerted by fluid. Daya yang dilakukan oleh benda ni. Okay, effect of force exerted by fluid in motion. Kesan daya yang dikenakan oleh benda dalam pergerakan. Apabila Bendali dalam pergerakan sedang bergerak ia mengenakan pelbagai daya yang mempengaruhi tingkah laku alirannya dan objek yang berinteraksi dengannya. Daya ini menyebabkan perubahan dalam halaju bendali, arah bendali dan momentum bendali yang membawa kepada variasi tekanan. Dan corak aliran di sekeliling permukaan seperti selokan pipe dan halangan. Ini merupakan jenis force yang bertindak ke atas benda Antaranya adalah pressure force, iaitu daya tekanan act perpendicular to surface, drive fluid motion and change direction. Bertindak berserenjang terhadap permukaan, memacu gerakan benda dan perubahan arah. Yang kedua adalah shear force, daya ricih ber, uh, daya ricih yang bertindak secara tangent. Yang maksud dalam bentuk uh, dalam sudut tangent disebabkan oleh uh, kelekitan benda ni. Uh, menahan gerakan relatif antara lapisan benda Yang yang terakhir antara jenis uh, jenis force yang bertindak ke atas benda adalah gravity force. Iaitu body force. Daya graviti atau daya badan. Bertindak ke atas keseluruhan jisim benda Termasuklah mempengaruhi aliran semula jadi dan tekanan hidro static. Untuk yang ini, force acting on a moving fluid cause change in its in its momentum. That's it. It must time velocity. Daya yang bertindak ke atas badan bergerak menyebabkan daya dan dan daya dinding mengubah arahnya, mengubahkan momentum. Yang, uh, maksudnya, apabila benda ni mengalir di sekeliling, di selokan, selekoh atau bengkokan, tekanan dan daya dinding mengubah arahnya atau mengubah momentumnya. Nah, yang yang kedua, apabila benda ni tekanan terkena permukaan, like hitting a plate, hal lajunya akan mengurang dan berubah arah. Apa yang dimaksudkan ini adalah daya yang keluar daripada jet tersebut akan berkurang apabila terkena pada plate tersebut dan akan menyebabkan perubahan arah bendali daripada menegak atau membelok atau naik ke atas dan sebagainya dan yang terakhir dalam nozzle atau dalam muncung atau peresap daya tekanan mempercepatkan atau menyah pecutan bendali menekan kelajuannya dengan momentumnya itu Hmm. Force exerted by fluid. Inilah yang dimaksudkan mengenai hmm, daya yang bertindak ke atas benda tadi. Seperti mana kita dapat lihat tadi, berdasarkan apa yang telah diterangkan, when fluid flow around a bend, the pressure and wall force change in direction. Uh, altering its momentum uh, apabila bendalir mengalir di sekeliling silakan tekanan dan daya dinding mengubah arahnya mengubah momentumnya ha uh, ini adalah berkaitan untuk aliran dalam paip when a fluid impact a surface like a jet hitting a plate its velocity decrease or change direction creating a reaction force on the surface uh, ini adalah contoh gambaran bagaimana impact of water jet on plate di mana air yang keluar daripada muncung nozzle ini, muncung paip ini, uh, halaju air, uh, halaju benda itu semua akan berkurang dan akan menyebabkan perubahan arah momentum. Okey, sebagai contoh, benda yang keluar dan mengenai plate ini akan menyebabkan halaju benda itu semua berkurang dan akan merubah menyebabkan perubahan momentum aliran tersebut ke atas atau ke bawah plate. Dan ini pula adalah impact of water jet on inclined plate and angle. Di mana apabila bendali itu bendali itu mengeluarkan bendali itu keluar daripada muncung pipe ni yang yang berlanggar atau bertembung dengan plate dengan sedikit menaik Disebabkan sudut yang tertentu akan mengakibatkan satu uh, moment, uh, satu perubahan bandali mengikut perubahan pergerakan plat tersebut. Okey, kita teruskan dengan pengiraan bagi satu plat. Okay. Uh, okay, soalannya adalah A flat lid is struck normally by a jet of water 45mm in diameter with a velocity of 60m per second Calculate A, the force on the plate when it is stationary uh, B, the force on the plate when it moves in the same direction as the jet with a velocity of 4m per second Okay, ini adalah pengiraan untuk Uh, ini adalah soalan untuk pengiraan bagi pelik menegak. Di mana soalan uh, di mana yang telah diberikan antaranya adalah uh, pancutan air jet of water 45 meter mm ah uh, ni diameter untuk pipe tersebut 45 mm 45 mm dan hal laju air tersebut yang keluar daripada jet tersebut uh, 16 meter per second Okey, kita harus mengiring daya pada plat apabila ia tidak bergerak dan daya pada plat apabila ia bergerak dalam arah yang sama dengan pacutan dengan hal laju 4 meter per second. Okey, ini adalah solusi bagi pengiraan untuk stationary plate. Step pertama, kita harus kita harus menulis semula data-data yang terkumpul dan melukis semula apa yang soalan berikan. Okey, apa yang um, data um, data yang kita dapat tadi antaranya adalah diameter 45 mm dan lajunya adalah 16 m/s. Untuk step kedua, kita recall the formula involved atau kita ingat semula formula yang terlibat dan step ketiga kita isikan data tersebut pada formula dan mendapatkan jawapan. Sebelum kita memulakan pengiraan berdasarkan formula, kita harus mengubah diameter a uh, diameter unit unit diameter ini kepada meter. Okey, kita menggunakan D1 iaitu bersamaan dengan 45 mm didarabkan dengan 1000 uh, dibahagikan dengan 1000 meter kita dapat 0.045 meter. Jadi, kita dapatkan nilai meter radian adalah 0.0225 meter. Kita gunakan nah, nilai lilitan bulatan pi r kuasa 2 atau pi j kuasa 2. 3.14 untuk nilai pi dan 0.0225 kuasa 2 kita dapatkan daripada R. Ini adalah nilai bagi jejari atau area satu iaitu diameter ni untuk lilitan bulatan pipe. Okey, soalan A. Untuk kita kirakan daya pada plat yang tidak bergerak, ini adalah rumus yang kita gunakan. Fx sama dengan rho AV kuasa 2 di mana rho adalah density bagi air. A adalah area bagi diameter yang kita, uh, kita telah dapatkan tadi dan V kuasa 2 adalah hal laju yang I, um, data yang kita dapat tadi 16 meter per second kita tinggal masukkan data-data tersebut Rho sama dengan 1000 kg per meter cube area sama dengan 0.0159 meter per second uh, meter padu meter persegi dan V kuasa 2 adalah 16 kali dua 16 kuasa 2 atau 16 kali 16. Kita dapat jawapan adalah 407.04 Newton bagi daya yang yang dikenakan pada plat apabila ia tidak bergerak. Untuk soalan B, daya pada plat apabila ia bergerak sepanjang 4 meter per second dengan hal laju 4 meter per second bagi hal laju awan. Kita gunakan formula yang sama tetapi dengan uh, sedikit tambahan iaitu V tolak U kuasa 2 di mana kita ingin melihat perubahan hal laju tersebut daripada 16 meter hingga 4 meter. Kita isikan sahaja seperti mana soalan A tadi. Rho sama dengan 1000 km per untuk densiti air. Area sama dengan 0.00159 dan V adalah 16 meter per second. Tolak U halaju akhir 4 meter per second. Sama, kuasa 2. Dan kita dapat jawapan sama dengan 228.96 Newton. Um, bagi daya yang terdapat pada plat pepilik ia bergerak ke arah yang sama dengan hal laju 4 meter per second okay, seterusnya mengenai Aplikasi applying momentum in real life engineering. Impuls momentum prinsip dalam aplikasi kejuruteraan. Prinsip impuls momentum menyatakan bahawa perubahan momentum benda adalah sama dengan impuls yang dikenakan oleh daya yang bertindak ke atasnya. Dalam kejuruteraan, prinsip ini membantu mengira um, dari cok apabila cecair berinteraksi dengan permukaan peranti. Sebagai contoh, terdapat dua contoh mengenai applying momentum in real life engineering. Contoh pertama adalah flow existed in current vents and contoh yang kedua adalah flow existed on curve plate. Curve plate. Untuk contoh yang pertama, ia mengenai aliran yang dilakukan pada bilah bilah arus. Okey. Uh, ini adalah gambar aja bagi vein pump. Bagaimanakah cara atau perkara yang berlaku dalam pipe tersebut? Flow direction. Pertama adalah mengenai pengaliran, pengalihan aliran. Apabila bendali menghampiri ram pemandu, ram pemandu dan mengalihkan aliran di sepanjang laluan yang dikehendaki. Ini mengurangkan pengolakan dan membantu mencapai profil halaju yang lebih seragam. Ha, momentum, mengenai momentum transfer pula, apabila bendali menukar arah disebabkan oleh rem van tersebut, momentumnya berubah dan menggunakan daya pada rem. Dalam jurutera boleh mengira kalkulat ha, boleh mengira daya ini menggunakan prinsip momentum, which is Uh, penting untuk reka bentuk struktur dan kestabilan RAM. Aplikasi yang digunakan untuk vent pump ini selalunya dalam hidroli, hidraulik tubi uh, untuk vent direct water onto blade at the correct angle and satu lagi dalam pipe atau saluran. Rem menghalang pengasingan aliran, vent prevent flow separation, kehilangan, mengurangkan kehilangan tenaga dan mengawal perubahan aliran. Ini adalah gambar contoh vent pump. Di mana inlet adalah air yang masuk melalui sedutan dan akan membawa momentum ke arah blade. Tersebut dah akan menyebabkan putaran untuk mengalihkan air dari inlet vacuum kepada air outlet. Air outlet raging. Daripada vacuum kepada daya uh, tekanan. Yang akan menghasilkan tekanan tersebut. Okey, contoh yang kedua adalah mengenai aliran yang dikenakan pada pelat uh, melengkung. Untuk yang pertama adalah momentum change, perubahan momentum. Momentum bendali diubah kerana ia mengikut lengkung plate. Uh, force and torque calculation. Daya bergantung kepada halaju bendali, jisim, kadar aliran jisim dan uh, sudut pensongan. Uh, aplikasinya sering digunakan dalam turbin to break convert fluid momentum into rotational energy efficiently. Uh, turbin, bilah melengkung menukarkan momentum bandali kepada tenaga putaran dengan cekap. Reflektor atau digunakan dalam jet industri atau muncung untuk mengubah hala aliran tanpa menyebabkan kerosakan struktur. Uh, aplikasi ini sering digunakan dalam sistem dam, sistem empangan air kerana Air yang laju turun daripada halaju yang tinggi akan mengakibatkan momentum yang kuat dan akan memberikan putaran terhadap benda apa tu terhadap aa, bilah melengkung tersebut dan akan memberikan dan akan mengubah dari momentum benda leh kepada tenaga putaran. Dengan cekap yang akan menghasilkan tenaga elektrik atau bekalan tenaga elektrik. Ini adalah momentum and energy, energy in civil engineering development. Yang pertama antaranya adalah bekalan air dan talian air. Uh, impulse momentum application. Aplikasi momentum impulse. Analisis momentum membantu mengira daya dalam bengkaukan injap dan kelengkapan pipe disebabkan oleh kadar perubahan aliran bendali yang kedua conservation of energy application pemeliharaan penggunaan tenaga energy principle atau pers uh, prinsip tenaga bendoli ekuşim uh, digunakan untuk mengekalkan tenaga uh, untuk digunakan untuk mengekalkan tekanan dan kadar aliran untuk memastikan air mencapai semua bahagian pengedaran dengan cekap. Impact on development. Analisis yang betul mengurangkan kegagalan paip, kebocoran dan kehilangan air. Dan membantu atau menyokong sistem bekalan air yang boleh dipercayai. Uh, untuk contoh yang kedua, momentum and energy civil, in civil engineering development antara supporting sustainability in water infrastructure. Di mana yang pertama adalah efficient water management. Pengurusan air yang cekap. Mereka membentuk saliran pipe atau tali air. Pump, dan injap air untuk mengurangkan kehilangan air dan kebocoran. Menggunakan prinsip momentum dan tenaga untuk mengoptimumkan pengagihan air dan memastikan air sampai ke lokasi yang dimaksudkan ke dalam pembaziran yang minimum. Minimizing energy losses dengan mengaplikasikan prinsip pemulihan tenaga untuk mengekalkan tekanan dan aliran mengurangkan keperluan tenaga pam atau mengurangkan penggunaan tenaga mengepam. Uh, mereka bentuk struktur hidrolik dan turbin untuk kecekapan tenaga maksimum sambil mengendalikan keadaan aliran yang berubah-ubah. Ini adalah contoh yang digunakan. ini adalah contoh bagi Jabatan Engineering Jabatan Kejuruteraan dan uh, Jabatan Kejuruteraan Awam dalam mengaplikasikan momentum dan prinsip tenaga dalam infrastructure water infrastructure. Sebagai contoh tali air dan juga sistem empangan. Kesimpulannya Uh, understanding the principle of momentum and energy essential for civil engineering and technician to design safe, efficient and sustainable water infrastructure. Memahami prinsip momentum dan tenaga adalah penting untuk jurutera awam dan technician untuk mereka bentuk infrastruktur yang baik, selamat, cekap dan mampan. Dengan menggunakan prinsip momentum impulse uh, dan pemulihan tenaga, pemuliharaan tenaga, jurutera boleh mengira daya. Calculate force, optimize flow, reduce energy loss, losses and ensure durability. Meng, uh, mengira daya dengan tepat, mengoptimumkan aliran, mengurangkan kehilangan tenaga dan memastikan ketahanan. Dan integrating this principle with sustainable Practice Support Responsible Development. Uh, menintegrasikan prinsip dengan amalan mampan menyokong amalan mampan menyokong pembangunan yang bertanggungjawab meminimumkan kekesan alam sekitar dan meningkatkan kebolehpercayaan dan panjang sistem dan um, sistem hidrolik saluran paip dan struktur kawalan banjir itu sahaja ada apa-apa soalan? Okey, soalan yang diberikan oleh Yuta Kahmada. Bagaimanakah momentum digunakan dalam reka bentuk saluran pipe air dalam kejuruteraan awam? Okey, jawapan untuk soalan tersebut adalah Bagaimana momentum digunakan dalam reka bentuk adalah Analisis momentum membantu mengira daya yang dikenakan pada bengkokan pipe. Sebagai contoh, apabila air benda itu mengalir dalam uh, bengkokan ia akan mengakibatkan momentum yang memungkinkan berlakunya bocor disebabkan momentum yang terus menerus berlanggar antara plate tersebut jadi analisis momentum membantu mengira daya yang dikenakan pada bengkokan injap dan kelengkapan pipe kelengkapan disebabkan oleh ada perubahan aliran ini penting untuk mengurangkan kegagalan pipe seperti kebocoran kerosakan dan lain-lain lagi yang boleh mengakibatkan uh, kegagalan meng, uh, mengalirkan benda tersebut. Itu sahaja. Sekian terima kasih.